Assalamualaikum, selamat pagi. Okey, hari ni hari Rabu. Aku nak ke Elmina dengan Fazrul daripada grup Shah Alam Rakan Polis. Aku tak tahu jalan hari ni. Aku dengan Kadir. So lepas ni kalau kami nak ke Elmina, kami dah tahu jalan je lah. Alright, jom, jom tengok aku kayu. So daripada Rafi tadi keluar dekat jalan besar sikit dan ikut jalan motor lah. Ni dah selamat dah. Jarak kayuhan hari ni dalam 30 kilo je kot. Lebih-lebih sikit. Tengok macam mana. Right? Boleh tahan juga tu jalan dia. Pagi-pagi mendaki. Bas. Elmina. Elmina lagi 2 kilo. Cuaca alhamdulillah cantik lah. Sejuk lah. Sebab pagi tadi hujan. Aku keluar rumah pun dah hujan pun dah berhenti. Jalan basah lah. Cyclist pun tak ramai hari ni. Satu kilo Elmina. Inilah yang digembar-gembur kan. Tapi di mana gelung warna-warni? Okay, maaf. Kita tengah tunggu Kadir dekat signboard. Dekat signboard ni. Kadir dia silap jalan. Dia ikut signboard R&R Elmina. Dah nak sampai dah ni. Finally. Elmina. Inilah yang dikatakan Elmina. Ewah. Tak tahulah kalau ambil video pakai handphone ni lawa ke tak. Aku duk tengok ni macam tak nampak color-color. Tak tahulah kalau hampa nampak. Tapi sebenarnya tak boleh masuk sebab depa tengah ada construction. Kena angkat basikal lah sikit. Hmm.
Daripada Elmina ni, kami nak ke tempat Dragon Back tu. Pali yang akan guide jalan. Aku jumpa Pali dekat Elmina sebab dia ride daripada rumah. So kami nak ke sana, nak breakfast. Dan lepas tu bayi pula baru kami ke Section 13, Rafi. Alright. So kita akan ke kanan kot, ke puncak alam. Penat. Hari ni plan nak kayuh 50 kilo kot. Tapi nak kena habis sebelum ke 12 lah. Apa jalan Pali bawa ni? Kata jalan dalam siut. Ini dah jalan highway nak ke puncak alam ni. Wah. Aku dengan Kadir kat belakang. Pali dengan Fazrul dekat depan. Kita nak pergi makan ni. Ya Allah. Panas. Alright, kita dekat roundabout UATM. Bantu UATM. Ni UATM apa ni? Puncak Perdana. Mascom ah. Hai. Pengurusan maklumat. Pengurusan maklumat je. Okay. Dulu ada Mascom. Ada? Alright, kita pergi makan dulu. Makan kat kandang. Okay, dah ready nak cerak balik. Dah makan, dah kenyang. Nak ke Section 13 Shah Alam. So, sekarang ni dekat persimpangan nak ke Eco Gardens Setia Alam. Daripada Setia Alam ke sana dekat lah kot. Alright, go. Jam dah dekat pukul 1 dah. Kisip babi lah. Dekat 50 kilo dah kayu. Memang santai sangat lah. Ali? Last bukit sebelum sampai stadium. Okey, dah sampai Rafi. Total kayuhan hari ni 57 kilo. Barai weh. So, aku dah tahu dah jalan Rafi Elmina. Nampak lagi tahu kat mana. So, next time insyaAllah boleh repeat. Okey. Dekat ni video aku. Assalamualaikum.